kena boleh tahu lah dia ada daripada 6 part yang lima apa lima tiga apa enam. Ada 6 part of GPMD. Jadi dalam setiap part pun dia ada topik-topik yang kena follow dan dalam regulation tu sebenarnya ada 45 clause. Jadi kita review one by one. So apa dia 6 part tu? 6 part tu preliminary organization and GPMD regulatory compliance system, establishment responsibility, resource management, supply chain and device specific, and surveillance and vigilance. Okay, dalam 6 part tu kalau kau susun balik dia punya yang impact dia daripada importance dia, macam mana kau nak susun 6 part tu? Yang mana yang important, yang mana yang tak important, yang kena fokus? Okey, budak microelectronic tak boleh jawab. Budak account tengok ni, kalau ni memalukan professional profession account kalau kau tak boleh jawab. Masa kau tengok dia punya 6 part tu, kau ada terfikir tak, katakan ini kena prioritize yang mana yang penting, yang mana yang tak penting? Ada tak kau terfikir macam tu? Kau pergi Coventry ni memang chop degree ke? Dia tak ada ajar benda-benda macam kau kena prioritize. Kau nak defend juga dengan Coventry. Bukan salah kau, salah bukan salah Coventry, salah kau lah. Loyal tu, dia brainwash dia, bukan daripada segi account, dia brainwash daripada segi loyalty to the university. Rugilah bayar yuran. Patut kalau dia brainwash bagi loyal pada dia, dia kena bayar duit kat kita. Kau semua betul je, kau lawan lah sikit. Ada argument ke apa ke? Tak ada argument. Memang betul-betul dah kena brainwash hari ni. Dengan kau jadi accountant baik, kau ikut cakap, kau jangan argue. Habislah bos, bawa lagi duit macam tu. Jadilah kes macam-macam. Betul? Okay, so dia ada 6 part. Sekarang ni kita kena tengok 6 part ni, yang mana yang priority. So bila kita cakap priority tu, kita kena determine pula apa yang masuk di priority. So ada banyak opinion. Ada orang kata yang priority tu yang banyak masalah, so kita selesaikan tempat yang paling banyak masalah, itu priority. Ada orang cakap ya, masalah tu besar tapi impact dia kecil. Buat apa kita nak prioritize nak selesaikan masalah yang tak ada impact? Baik kita selesaikan masalah yang ada impact. So ada orang cakap priority tengok impact pula, kan? So macam mana pun kita kena susun lah dulu, kan? Susun yang mana yang prioriti, yang mana bukan prioriti. Okay, lepas tu mungkin ada orang kata kita fokus pada benda yang susah. Pun kita tengok juga impact dia. Kalau benda tu susah tapi tak berbaloi nak buat, buat apa nak buat? Tolak tepi je, tak payah nak jadi perfect. Nampak tak? Kita selesaikan impact tu, yang mana yang ada impact. So impact tu impact ke atas apa, kan? Impact ke atas orang miskin ke, impact ke atas environment ke, impact ke atas kita punya application ni ke, yang penting application kita. So kita nak kena tahu impact dia atas application kita. So yang mana yang daripada 6 ni yang paling banyak impact dia untuk kita dapatkan kita punya application ni approve. Faham? Okay. So 6 ni susun balik yang mana impact dia kalau 6 topik ni. Memang supply chain yang paling susah. Alright, kan? Tapi for this thing, apa yang kau nampak tentang supply chain dia?